Saya Cikgu Isma Saiful bin Saupi dan saya telah mengajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Goh, Kuantan Pahang. Dan saya telah berpengalaman mengajar subjek sains teras kelas 4, kelas 5. Okey, murid-murid semua, cikgu ada sesuatu yang ingin cikgu tunjukkan pada kamu semua. Cuba perhatikan. Apakah yang kamu perhatikan sekarang? Siapa yang boleh tolong jawab soalan saya ni? Okey Ikram. Saya memperhatikan ada seketul ais di atas sudu. Seketul ke dua ketul ais uh, Ikram? Dua. Dua ketul. Okey, terima kasih Ikram. Okey, a uh, Ikram memberi jawapan ada dua ketul ais di atas sudu. Betul. Ya, yeah? bermakna Ikram telah menunjukkan satu kemahiran proses sains iaitu pemerhatian. Cuma cikgu nak jawapan lain yang lebih tepat. Apakah yang berlaku pada ais atas sudu ini? Okey, Juliana. Ais akan mencair, cikgu. Ais akan mencair. Okey, terima kasih Juliana. Itulah jawapan yang cikgu nak. Ais akan mencair. Kemudian, uh, murid, murid semua, bila ais tadi, bila mencair, dia akan jadi air. Kemudian air, cikgu panaskan. Eh, di dalam beaker, dan apakah yang akan berlaku pada air tersebut bila dipanaskan? Ada siapa murid yang ingin menjawab soalan ini? Okey, Anis. Air akan mendidih. Tepat. Terima kasih, Anis. Eh, jawapan yang tepat. Air akan mendidih. Eh, dia seperti macam kamu masak air eh, di rumah, air akan mendidih. Kemudian, bila saya letakkan penutup di atas beaker ini, apakah yang akan diperhatikan pada penutup ini? Okey, Aisha. Mungkin ada air pada penutup tu cikgu. Mungkin ada air pada penutup. Jadi kita buktikan. Nampak tak? Ada apa? Air. Ada air pada penutup. Ya. Yeah? Jadi perkara ini berlaku dalam kehidupan seharian kita. Betul? Ya. Yeah? Ais mencair. Bila kita panaskan air, air mendidih. Kemudian bila kena pada penutup, nampak apa? Nampak ada air pada penutup. Jadi hari ini kita akan belajar mengenai topik jirim dan bahan. Dan juga perubahan-perubahan dalam keadaan jirim. Okey, pada hari ini kita akan buat satu aktiviti yang melibatkan simulasi main peranan. Cikgu akan bagikan kamu semua kepada tiga kumpulan. Iaitu kumpulan pertama, Mr. Pepejal. Kumpulan kedua... Mrs. Cecai dan kumpulan ketiga ialah baby Gas Jadi, dalam setiap kumpulan nanti, kamu berbincang untuk memilih ketua kumpulan, untuk memilih seorang penulis dan dua orang untuk membentangkan hasil kerja nanti dan empat orang yang akan membantu cikgu untuk kaedah simulasi main peranan di hadapan nanti. Okay, faham murid-murid? Faham. -murid? Jadi cikgu bagi masa 2 minit untuk berbincang, untuk melantik ketua kumpulan, pembentang, penulis dan juga yang akan membuat simulasi di nanti. Okey, boleh mulakan sekarang. teknik simulasi main peranan ini murid dia menjiwai watak-watak yang diberikan. Jadi bila murid menjiwai watak-watak yang diberikan, jadi murid akan cepat mengingat dan mereka juga boleh berkongsi teknik ini kepada murid-murid yang lain, terutamanya kelas-kelas lain. Yang belajar topik ini. Okey murid-murid, kamu semua telah pun berbincang untuk melantik ketua, untuk melantik pembentang, penulis dan juga membantu simulasi. Jadi, cikgu minta ketua setiap kumpulan datang ke hadapan untuk mengambil bahan-bahan yang diperlukan dalam aktiviti kita pada hari ini. Ketua kumpulan Mr. Pepejal, sila ke hadapan. Okey, semua. Baiklah, murid-murid. Cikgu menjemput uh, kumpulan daripada Mr. Pebejal. Empat orang pelajar untuk kehadapan. Membantu cikgu dalam aktiviti simulasi main peranan. Jadi, dijemput empat orang pelajar daripada kumpulan Mr. Pebejal. Jadi, empat orang akan disusun. Okey, murid-murid semua kamu perhatikan dan dengar apa yang cikgu ingin terangkan dan perlu catatkan apa yang cikgu terangkan di hadapan, di hadapan kamu ialah mister pepejal iaitu mewakili zarah-zarah dalam pepejal cuba perhatikan kamu perhatikan zarah-zarah dalam pepejal tersusun rapat. Okey, tu rapat. Dan padat dalam pola yang sekata. Dan juga zarah-zarah dalam pepejal terikat dengan daya yang kuat. Oleh sebab itu, zarah-zarah dalam pepejal tidak boleh bergerak bebas. Zarah-zarah dalam pepejal hanya boleh bergetar. Tidak boleh bergerak bebas dan maka tenaga kinetik yang terdapat pada zarah-zarah dalam pepejal adalah rendah. Kenapa? Kerana ada ikatan iaitu daya tarikan kuat ini, ya, menyebabkan zarah-zarah dalam pepejal tidak boleh bergerak bebas. Dan juga zarah-zarah dalam pepejal mempunyai bentuk yang tetap. Isi padu yang tetap dan suka dimampatkan. Ya, eh, suka dimampatkan. Dan akhir sekali, zarah-zarah dalam pepejal mempunyai ketupatan yang tinggi. Jadi itu adalah keadaan jirim dalam zarah-zarah pepejal. Okey, murid-murid. Faham tak? Faham. Dapat tak apa yang saya terangkan? Faham. Tolong catatkan. Okey, sebab apa? Selepas ini, setiap kumpulan akan membentangkan sifat-sifat zarah-zarah dalam pepejal. Terima kasih kepada Mr. Pepejal. Boleh sila ke tempat kamu beri tepukan kepada Mr. Pepejal. <coughs> Dijemput empat orang murid daripada Mr. Cecair ke hadapan. Membantu cikgu dalam aktiviti simulasi main peranan. Okey, murid, murid semua. Jadi, di hadapan kamu semua adalah Zarah-zarah dalam cecair Dan kalau kamu perhatikan Zarah-zarah dalam cecair Tidak tersusun rapat Dan zarah-zarah dalam cecair Boleh bergerak bebas Tetapi Zarah-zarah dalam cecair Mempunyai daya tarikan yang lemah Sebab apa? Sebab diikat oleh satu ikatan Jadi perhatikan eh? Diikat oleh satu ikatan yang lemah. Jadi, zarah zarah dalam secair boleh bergerak bebas tetapi diikat oleh satu ikatan yang lemah. Ha, nampak pergerakan, okay? nampak pergerakan zarah zarah secair. Walaupun dia boleh bergerak bebas tetapi masih lagi apa? Bersentuhan. Sebab apa? Sebab ada ikatan antara zarah-zarah ni. Oleh sebab itu, zarah-zarah dalam cecair mempunyai tenaga kinetik yang sederhana. Dan bentuk zarah-zarah dalam cair bukan bentuk tetap. Tetapi bentuknya tidak tetap mengikut bentuk bekas. Manakala istipadu untuk zarah-zarah cecair tetap. Dari segi kemampatan zarah-zarah dalam cecair, cecair ini sukar untuk dimampatkan. Dan dari segi ketumpatan pula zarah-zarah dalam cecair mempunyai ketumpatan yang sederhana. Terima kasih eh, kepada Mrs. Chechai okay. Diminta empat orang pelajar daripada kumpulan Baby Gas ke hadapan. Okey, memberit. Jadi sekarang ini kamu perhatikan di hadapan kamu ialah zarah-zarah dalam gas. Dan kalau kamu perhatikan zarah-zarah dalam gas ni sangat Berjauhan antara satu sama lain. Tidak rapat. Kerana apa? Kerana daya tarikan yang wujud antara zarah-zarah dalam gas adalah sangat lemah. Oleh sebab itu, zarah-zarah dalam gas ini boleh bergerak bebas. Nampak? Perhatikan. Eh? Dia boleh bergerak bebas. Dengan halaju yang tinggi. Secara rawak. Dan juga boleh berlaku pelanggaran antara zarah-zarah. Dan zarah-zarah dalam cecair cair bentuknya tidak tetap mengikut bentuk bekas. Okay. Manakala dari segi isi padu tidak tetap iaitu mengikut bentuk bekas. Dan dari segi kemampatan, zarah-zarah dalam gas yeah, mudah dimampatkan. Dan yang terakhir dari segi ketumpatan, zarah-zarah yeah, dalam gas adalah rendah. Jadi cuba kau perhatikan balik. Perhatikan balik semula. Macam pergerakan dia. Okey, gerak pergerakan dia. Sangat apa? Ya, eh, bergerak bebas dalam halaju yang tinggi secara rawak dan boleh berlaku pelanggaran antara zarah-zarah. Okey, jadi terima, terima kasih kepada Mr Baby Gas eh kerana membantu dalam aktiviti simulasi main peranan. Okey. Silakan duduk. Beri tepukan kepada kumpulan Baby Gas. Baiklah, murid-murid. Kamu semua telah melakukan aktiviti simulasi main peranan. Okey, jadi selepas ini, setiap kumpulan akan berbincang dan mencatatkan pada manila kad yang saya berikan tadi. Dan cikgu akan bagi masa lebih kurang 10 minit. Kamu bincang dan siapkan pada manila kad asal kerja kamu. Selepas itu, wakil daripada setiap kumpulan akan datang ke depan membentangkan hasil kerja yang telah disiapkan. Jadi kamu semua boleh mulakan dari sekarang. Baiklah murid, baik murid Masa telah pun tamat Cikgu percaya eh, Setiap kumpulan telah bersedia Untuk sesi pembentangan kita pada hari ini Jadi cikgu jemput Kumpulan yang pertama Daripada Mr. Pepejal Wakil untuk membentangkan Hasil kerja Kumpulan Mr. Pepejal Dipersilakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi buat guru dan para murid sekalian. Pada hari ini, kami ingin membentangkan sedikit sebanyak mengenai pepejal. Antara sifat yang terkandung dalam pepejal ialah mempunyai bentuk yang tetap kerana berkedudukan dan tersusun rapat yang menyebabkan mereka tidak boleh bergerak bebas. Oleh sebab itu, pergerakan zaraf adalah tidak bergerak bebas dan bergetar di suatu tempat yang, tep, yang tetap seperti ini. Di samping itu, pepera juga mempunyai isi padu yang tetap dan bentuk yang tetap. Seterusnya, pepera juga mempunyai ketumpatan yang sangat tinggi seperti saya. Sampai di sini sajalah uraian saya mengenai pepera. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat maju jaya. Sekian, terima kasih. Okey, beri tepukan kepada kumpulan Mr. Fajal. Kami daripada kumpulan Mr. Secai ingin membentangkan tentang sifat-sifat cecair. Zara-zara dalam cecair tersusun kurang padat dan tidak sekata. Disebabkan susunan yang tidak padat, daya tarikan dalam cecair sederhana dan lemah. Tenaga tenaga kinetik yang berada di dalam zarah-zarah sangat sederhana Disebabkan tenaga kinetik yang sederhana, zarah-zarah boleh bergerak bebas. Selain itu, dalam zarah-zarah juga terdapat ketupatan yang sederhana. Ketupatan yang sederhana juga boleh menyebabkan cecair ini sukar dimampatkan. Cecair ini tidak mempunyai bentuk tetap dan zarah-zarah ini dibentuk mengikut bekas. Cecair ini mempunyai isipadu yang tetap. Sekian saja pembincangan saya pada hari ini. Terima kasih. Susunan zarah berjauhan. Daya tarikan bagi zarah gas adalah lemah. Selain itu, kandungan tenaga kinetik adalah sangat tinggi. Bentuk bagi zarah gas adalah tidak tetap mengikut bentuk bekas. Isi padu bagi zarah gas adalah tidak tetap dan di, dan tidak mengikut bentuk bekas. Kemampatan bagi zarah gas adalah mudah dimampatkan. Ketupatan bagi zarah gas adalah rendah. Sekian, terima kasih. Okey, baiklah murid-murid. Jadi untuk memastikan bahawa kamu semua telah faham, saya akan tanya beberapa soalan eh pada kamu. Okay, yang pertama, jirim wujud dalam berapa keadaan? Okey Amisha. Jirim wujud dalam tiga keadaan iaitu pepejal, cecair dan gas. Okey, tahniah Amisha. Jawapan yang tepat. Ya, eh? bagus. Soalan kedua. Siapa yang boleh berikan saya bagaimana pergerakan zarah-zarah dalam pepejal, cecair dan juga gas? Okey Azri, Pergerakan berpejah bergetar, manakala cecair bergerak secara bebas dan gas bergerak secara rawak. Okey, terima kasih Hasri. Jawapan yang tepat. Bagus. Eh, gas bergerak secara rawak dan dalam kata ayam, laju. Jadi, sebelum cikgu tamatkan sesi eh, pengajaran-pembelajaran, cikgu nak tunjukkan kepada kamu semua yang belum cikgu terangkan tadi. Okey, yang pertama, cecair berubah kepada pepejal. Prosesnya adalah proses pembekuan. Yang kedua, pepejal boleh berubah kepada cecair. Prosesnya ialah proses Okey, bagus, peleburan. Seterusnya, pepejal boleh berubah terus kepada gas. Ini special case. Okey? Dan prosesnya ialah proses pemejal wapan. Begitu juga daripada gas eh yeah, boleh bertukar kepada pepejal. Prosesnya ialah proses pemejal wapan. Dan daripada cecair boleh bertukar kepada gas, prosesnya ialah proses pendidihan. Dan yang terakhir, daripada gas boleh bertukar kepada cecair, prosesnya prosesnya ialah proses kondensasi. Okey, ha, itulah proses-proses yang berlaku dalam keadaan jirim, eh, perubahan keadaan jirim. Jadi itu saja untuk hari ini sesi pembelajaran dan juga pengajaran kita pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.